makin serabut pula. Kita kena tanya sampai bila kita nak ulang sejarah yang sama. Asal ada perbezaan pendapat sikit je terus tubuh parti baru. Asal tak puas hati je dengan pimpinan terus tubuh parti baru. Hujung-hujungnya siapa yang rugi? Bukan ahli politik tapi rakyat macam kita yang akan rugi, khususnya orang Melayu yang terus terpinggir. Kalau betul kita nak satukan Melayu, langkah pertama ialah belajar melupakan sejarah yang memecah belahkan kita. Jangan jadikan sejarah sebagai racun yang kita telan hari-hari. Cukuplah kita menjadi bangsa yang terlalu taksub pada naratif lama sampai tak mampu nak bangkit menatap masa depan nanti. Bangsa Melayu ni bukan sekadar nama di atas kad penalan sahaja. Ia adalah bangsa selama beratus tahun memelihara Islam, menjaga adat, mempertahankan tanah air ini dari segala bentuk penjajahan. Tiap hari ini bangsa yang sama jugalah yang menjadi mangsa perpecahan dan mainan kuasa. Cuba kita lihat pada realiti hari ini.